Nama saya Muhammad Amir Asolihin bin Abu Bakar dan saya akan menjadi hos sepanjang program berlangsung. Seperti yang anda tahu, sebentar lagi kita akan bermula program Kenali Komuniti OKU. Saya harap para penonton semua bersabar dan memberi sepenuh perhatian kepada program ini kerana sebentar lagi kita akan mengadakan sesi soal jawab bersama penceramah kita serta sesi kuis di hujung program nanti. Bagi yang ingin bertanyakan soalan, anda boleh typekannya di ruangan chat di bawah. Ingin saya memperkenalkan penceramah jemputan kita pada malam ini, Dr. Alizah Muhammad Ismail. Beliau akan menceritakan serba sedikit pengalaman dalam menjaga anak beliau yang juga merupakan seorang penghidap autism spectrum disorder. Tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput Dr. Alizah bagi memulakan perkongsian beliau. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and very good evening kepada semua. Terima kasih Tuan Pengerusi dan sebelum tu saya mengucapkan terima kasih kepada Organizing Committee yang sudi menjemput saya untuk memberi ceramah, bukan ceramah lah, perkongsian, sesi perkongsian. Dia bunyi lagi santai kan begitu. Kalau ceramah tiap kali saya bagi ceramah kat student saya kan. So we all pun macam anak-anak student saya juga ni. Okay, so actually number yang saya minta tanya tadi 49 saya buat terkejut. I have dealt with 234 students selalunya. So it should be okay insyaAllah. So saya difahamkan sebab saya tak faham, saya tak berapa pasti sampailah ke pagi tadi. Terima kasih kepada Cik Nur Adlina kerana menjelaskan, jadi saya tak payahlah kalut untuk apa yang nak diminta dipresentkan pada malam ini, nak dikongsi pada malam ini. Saya minta izin kalau saya boleh menggunakan dua bahasa ikut dalam sesi ni. Maybe saya share slide saya tak ada apa yang untuk kuis tu saya rasa organizing committee yang lagi pandai sebab saya tanya dengan pihak organizing committee nak bagi slide kuis apa sebab saya bagi tahu pasal anak saya tadi. I'm sure you all are very wise enough to do whatever quiz you have to do. So I'm going to share my slide sekejap. Okay. Right. Kandungan saya, I hope I stick to this lah kan. Antara benda yang ingin saya kongsikan di sini ialah satu berkaitan sebelum tahu, sebelum pergi mendalam dalam generalized konteksnya. Okay, maaf ya, ada azan kat belakang surau saya. Kita nak go on ke? Kita nak tunggu sebentar. Kita berhenti sekejap untuk azan boleh? Boleh. Okay.
Okey, boleh saya teruskan ke? Boleh tak? Okey, terima kasih. Seperti yang saya cakap tadi apa ya. Okey, saya nak mulakan dengan analisis. Tapi sebelum itu saya bagi penerangan sikit lah apa yang saya boleh kongsi ialah okey. OKU ni ada bermacam-macam jenis dia kan. Macam anak saya ni ialah OKU under masalah pembelajaran kalau ikut kad OKU dia. Tapi saya rasa tidak, walaupun konteks OKU ni berbeza, mungkin OKU fizikal, mungkin OKU pembelajaran ataupun juga Down syndrome dan sebagainya. Dari segi macam mana mereka mempunyai lebih kurang konsep yang sama, cabaran yang dihadapi bila berada di luar pada rumah. Okey, tidak kira lah di tempat awam ke, tidak kira lah di sekolah ke, cabaran tu lebih kurang sama. Okey, penerimaan masyarakat tu agak yang diterima agak sama. Tidak, lagi-lagi autism ni kan mungkin dia nak kata lebih mencabar dari segi orang tak nampak dia tu sebagai so called tak normal. Sebab rupa dia memang normal sangat kalau dipikirkan tipikal, dia tak ada macam Down syndrome, kita nampak budak ni Down syndrome, ataupun OKU yang fizikal, dia orang kerusi roda, ataupun yang mereka yang cerebral palsy. Dia OKU yang autism ni kalau dia tidak ada compounded by other disability yang boleh menampakkan dia abnormal, dia memang nampak budak tu memang normal. Hanya bila kelakuan dia start bercakap atau dia start ada tunjukkan kelakuan dia, baru orang kata kenapa budak ni macam ni. Okay, so dalam segi malam ni sebab anak saya tu ada autism, so saya akan fokuskan kepada autism lah ya. Okay, autism ni ingin saya katakan, tadi Tuan Pengerusi ada sebut autism spectrum disorder. That is the exact diagnosis. It's not just autism. Kenapa dipanggil autism spectrum disorder? Ialah kerana autism, number one you need to know, it's a neurodevelopmental abnormality. Something to do dengan kita punya brain cells. Okay, the brain is secara developmentnya tidak menjadi dengan betul. Dia tidak ada structural punya problem. It's more of the functionalnya problem. Okay, so bila berjumpa dengan suatu budak autism atau satu orang dewasa dengan autism, you only meet a person with autism. One person tak represent the autism spectrum disorder. Okay, some of you maybe dah tahu, some autistic kids ni or autistic adults ni, they are called 7, yang very high functioning. Okay, yang terror gila lah. Tapi bila ada kelakuan dia, bila tengok dia behaviour, interaction, social interaction ni, you nampak macam something is not right. Tidak seperti typical adults, typical population. Tapi dia memang pandai. Yang ni selalu yang diportraykan di dalam movie banyaknya. Okay, that's 7 kita panggil, or Asperger. Ada yang moderate functioning, ada yang very severe, very low functioning. Okay, low functioning ke tahap mana dia orang tidak boleh berkomunikasi. Okay, berkomunikasi is different than speaking. Communicate basically to interact, to convey the message from the person to another person, or to receive information from a person to the person. Okay, daripada orang luar kepada dia. Daripada anak saya ni, saya belajar banyak benda. Sebab kita selalu take for granted bila kita kata communicate, kita ingat bercakap. Bercakap is only one way of communication. Okay, kalau orang yang tak nampak, kalau orang yang tak boleh dengar, komunikasi dia berbeza. So tapi maklumat tu dapat diterima, dan maklumat dia nak terima pada orang pun boleh convey. Tapi dalam budak-budak yang autism ni, yang low functioning, awal-awal tu, ataupun some of them still persist that way, dia orang tak boleh nak bagi tahu apa yang dia nak bagi tahu. Dan dia orang tak boleh menerima apa yang orang bercakap pada dia. Okay, dia tak boleh convey. Okay, so some of them remain non-verbal, tak bercakap langsung sampailah dia dewasa. Okay, ada macam tu. So that one is a very the other spectrum. So yang duduk tengah-tengah ni, in between, ada banyak variation. So the one that I'm sharing with you is my son. So my son doesn't reflect the entire spectrum, just one or few. So let's go on to talk a bit about my son. Ni anak saya sekarang. Gambar ni fresh from the oven. Tadi saya suruh dia duduk depan, dia kata apa, mak dia suruh ambil gambar lepas solat asar ni. Okay, nama dia Zaki Adli. Lahir pada tahun 2010, 30 Oktober 2010. Dia di awal peringkat tu, kalau you nampak, didiagnoskan autisme pada usia 2 tahun 9 bulan. Itu agak awal. I must say here, awal di sini bukan sebab mak dia doktor ya, dan mak dia peka.
bila anak ada bila you jadi doktor, you sense anak is not right, sometimes the doctor punya head tu tak jadi. Dia macam parents, mana-mana parents pun. In fact, more denial lagi. Okay? So, awal ni nanti saya akan share kenapa dia dah detect di awal, okay? Di awal usia. Sekejap ya. So anyway, dia lepas daripada dia didiagnosekan autism by pediatrician, bukan sebarang pediatrician ni, dia kena pediatrician yang specialize dalam neurodevelopmental disorder, okay, not any PIDS. Okay, di HKL. Kemudian saya dan ayah Zaki, okay, carikan kelas untuk orang kata trainkan apa yang dia tidak boleh buat, okay. Actually bullet yang lepas daripada diagnosis tu comes later. Yang first one kita cari ialah dia tidak boleh bercakap. Dia tak boleh komunikasi, dia tak boleh bercakap. Memang dia tak boleh bercakap. So, apa perlu kita buat? Carikan speech therapy. Dia tak boleh buat banyak skill. Kita tak nampak sampai masa bawa doktor tu baru sedar yang dia tidak boleh nak apa orang kata certain occupational certain skill lah, yang living skills ni, okay, as that child at that time dia tak boleh buat, so that requires occupational therapy, okay. As we had to attend banyak session, banyak tempat for over the many years, and then also enroll dia masuk ke NASOM. NASOM ialah National Autism Society of Malaysia, okay. So dia sama macam konsep Down syndrome ada Kiwanis kan, okay. So NASOM ni queue dia panjang, waiting list dia panjang. So masuk je lah, kalau tak letak nama dalam waiting list will never be called. Eventually when we got the call again, kita masukkan dia ke dalam program early intervention program, okay. Objektifnya senang, okay. Kalau nak cara layman nak cakap, budak ni tak boleh buat apa, program ni akan trainkan budak tu ke arah situ. Bukan cakap pasal belajar, belajar will be later, because kids like this, if they cannot communicate, they cannot focus, no point teaching them things. Those are the first step yang kena di tackle dulu, okay. So once dia dah attend NASOM di Setia Alam, so all this you nampak comes in play. Intervention, EIP kita panggil, EIP comes in 1 week. He goes to EIP. He went because he was in the past. He went for EIP. He would go for speech therapy. He would go for occupational therapy. Okay, yang menghantarnya saya. And you are all aware I'm a doctor, right? So it's not easy, but it happened and I somehow managed to survive. Okay, like a roller coaster ride. So masa dia umur 5 tahun, kami masukkan dia ke sekolah pra-sekolah khas, pendidikan khas di Seksyen 20 Shah Alam. So dia start sekolah 5 dan 6 tahun. Di situ penerapan dari segi occupational therapy pun ada, speech dan cara belajar khas untuk budak yang dipanggilkan istimewa ini. Cara dia belajar, approach dia tidak akan sama macam budak tipikal. Nanti kita akan elaborate lagi lah later. So selepas itu dia teruskan pendidikan di sekolah seksyen 20 sehinggalah sekarang dia berada di alhamdulillah tahun 5. Just to highlight to you, not every child they will proceed for the next year. As the years pass by. Ada kawan-kawan dia, ada seorang kawannya di start prasekolah yang sama, tetapi sebab daripada segi communication, tahap dia boleh achieve apa yang diajar tak dapat, dia tak dapat tangkap cepat. So right now, although dia dia tidak dapat masuk ke tahun 5, dia masih di tahun 4. So berada di PPKI kita panggil, pendidikan khas ni, dia tak sama macam mainstream. Okay, dia bergantung pada budak tu boleh cope ke tidak dengan apa yang diberi. Okay, dan pembelajaran dia orang is actually very exciting. Sometimes I wish that kenapa sekolah yang mainstream tak buat macam tu, because at the end of the day, ni sekolah rendah, talking about sekolah rendah. At the end of the day, what does a child need to have after dia habis sekolah rendah? It's basically to be able to know the living skills. Okay, exposure to life. Contohnya I will share with you
PPKI ni kat sekolah ni dia akan ajar apa tau, dia akan ajar bila awal-awal tu memanglah more tu macam mana yang siapa tak boleh membaca, siapa yang tak boleh menulis, that's another way of approach different. Kemudian as they go advance ke tahap 2, that means darjah tahun 4, 5, 6, they have kelas memasak, they have kelas pertanian, berkebun. Kadang ada sekolah tu ada siap ada binatang lagi untuk jaga. Kan berkebun, pokok sayur semua ada. So asas basic skills ni diterapkan kepada budak tu supaya bila mereka habis pada sekolah rendah ini, dia masuk ke sekolah menengah, they are ready to proceed to have to sharpen skills yang they are good at. It's more of like vocational. So it is practical sebab apa? Kalau dia orang dah habis sekolah nanti, practice tu dah start awal. That's another thing about autism ni, autistic children. They are good when they have to repeat things over and over and times again. Okay, actually bukan setakat autistic. Kalau kita apply pada kita yang bukan autistic pun, benda tu memang akan menjadi. Contoh kalau if you remember doing maths, how do you know you are good at maths? You keep doing the same topic tu, different numbers or different soalan, but keep doing the same thing until you get bored. And you know that you get better at it. So tu prinsip, if I can say, konsep yang sama di-applykan pada anak autistik secara I'm talking about yang anak autistik mild to moderate functioning, okay. Yang high functioning tu dia memang cepat pick up. Yang low functioning is another story lah kan. So if they keep doing the same thing repetitively, and they get better. In fact, very good at it. Alright. So that's about it. And then mana pergi satu slide tu, hilang. Oh, okay, dah. Cabaran-cabaran yang dihadapi. Kalau nak sebut pasal cabaran-cabaran yang dihadapi ni, memang ada banyak dari segi banyak konteks. Tapi memandangkan program ialah program Kenali Komuniti OKU, I think saya akan elaborate apa cabaran yang dihadapi oleh anak dan family yang menjaga bila berada di tempat awam. Kan? Right? Sebelum saya go on, anything kita punya Q&A selepas ke as we go along? Tuan Pengerusi. Selepas habis ceramah, kita akan ada sesi Q&A. Okay. So, what was I saying just now? Okay. Kalau cabaran ni saya ikut pada pengalaman yang ada. So, sebab tu saya tak perlukan slide sebab it's still vivid in my ear. Di awal-awal waktu okay. Now saya cerita macam mana kami kesan untuk bawa dia ke hospital. He was not talking. Baby selalunya by the age of some months lah, about 9-8 months more, dia start cooing, kita panggil. Dia start saying some words, some very small simple words. Yes, baby boys ni lambat sikit. Okay, late boomers orang kata. But sometimes it can go up to 2 years. Now the thing is, my boy was not talking at all. Not talking, and what else he was not doing that myself and my husband tak realise was until doktor to point out, bila dia nak minta benda, doktor bila tanya, ada tak dia tunjuk? Dia tak tulis cakap, tak apa, dia tunjuk. Communicate My boy was not doing that. Okay, dia tak boleh nak tunjuk apa dia nak. So kami ni sebab parents duduk dengan dia, kita guess saja apa dia nak, tapi tak perasan benda sampai doktor point out. Dia tak pernah tarik ke, dia tak pernah nak tunjuk ke. Kan budak kalau dia nak tunjuk something, dia akan kata, kalau dia tak boleh cakap pun dia akan tarik. Tak ada. Those gestures tidak ada. Okay. So bila tidak ada, dia tak boleh bagi tahu. Okay. Ini applicable dengan other children if you see, or other adults yang tak bercakap. They get frustrated because they cannot tell they want something. Okay, perasaan dia orang sama macam kita. They have the same needs because they don't tell. So of course we think they don't have all these feelings. They say they want to tell tapi tak boleh. Kau tak boleh nak convey message dia nak something. So what do? Agak-agak dia orang buat apa? They throw tantrums. Dia naik angin. Dia frust, okay? Tiba bila I cakap ni mesti you all tahu pelakon Zarina Zainuddin dengan anak dia kan? Kalau you all tahu tu. So antara sebabnya sebab dia tak susah nak cakap. Kadang-kadang parents yang tahu pun, adik-beradik yang tahu ni pun, they still wonder apa lagi yang tak dapat ni, apa lagi yang dia nak ni. Because as they get older, the needs
the demands, the requirements are more complex. Sama juga macam kita yang normal, yang bukan autistic ni. So kita pula kami ni yang parents yang masa awal tu tak faham yang dia nak apa. So ingat kids being kids kan, throwing tantrum. But then back in my head I said something is not right about this boy. Tapi still tak buat apa-apa, denial kan, I don't want to know kan, sebab kita lambat kot. One day my auntie who's a senior doctor actually asked me, have I considered taking him to see a pediatrician? Bila doctor talks to another doctor, you don't have to say something is wrong with your child. It's like a telepathy thing, you know. That's it lah, I have to do something. All that was asked. Then I said, that's it, I have to do something. So lucky for him, rezeki dia, kita ada kenalan kat HKL, sebab tu dapat cepat 2 tahun 9 bulan dah dapat diagnose dengan autism. Okay. Apa benda yang paling mencabar antaranya ialah, mungkin some of you dah pernah dengar, budak-budak ni sebab dia tak boleh communicate, ada yang jenis dia tak boleh, dia punya sensory is hyper, so dia tak suka bunyi yang persekitaran ni. Bunyi kereta mungkin okay bagi kita, bagi dia orang sensory dia very sensitive, threshold very low, to them is very loud. Lagi satu yang common one is vacuum. Vacuum kita biasalah, bising je lah kita nak buat kerja kan. To them is probably 10 times the decibel. It's really sakit ke apa, I can't tell because I'm not one, tapi it's really disturbing for them. Impact dia besar. So imagine kalau di function dia apa, there's a lot of noise. They cannot deal with it. The sensory said it's too much, overwhelmed. Okay. Especially selalu yang macam tu dan tak boleh bercakap. Okay, so dia tak express pun tak boleh communicate. So in my child, dia tidak ada sangat yang hypersensory tu. Ada sikit-sikit but not so ketara. Bila nampak obvious is bila guruh kilat, those things which some normal children pun akan buat lah. Tapi dia memang takut sangat sebab dia tutup macam tu kan, macam. So tapi more importantly, dia tak suka, dia tidak, bukan tak suka, dia orang ni agak susah untuk adapt pada new environment. Kalau di rumah dia dah biasa, kalau pergi tempat kenduri, kahwin, rumah saudara, tempat tu dia tak biasa, benda tu baru, memang very rigid, susah, challenging untuk adapt to the new environment. Nampak macam senang je, pergi je, mak bapak kan ada. That's what we always think, we have that assurance. They don't know that assurance tu. Bagi dia orang tempat baru, dia orang tak nak, dia orang takut. So new things, very rigid. He's very rigid to new environment. So what? Dah lah tak boleh communicate kan. So what will happen is menjerit lah sepanjang-panjangnya. Menjerit, tak nak duduk, nak masuk pintu kena tolak, tak boleh masuk ni lah. Yang saudara mara tak tahu, okay, tak tahu, ataupun dia orang tahu ada tapi dia orang tak faham apa yang budak ni tak boleh buat. Dia orang tahu, oh tak apalah, dia akan ingat kita pula yang suruh, tak apa, biarkan dia. Kalau biarkan dia sampai luar lah, tak masuk lah, baik balik rumah. That's the thing. So as parents ni memang macam kita at the same time faham dia, but we have to encourage him to do it. By encouraging is not main masuk, it doesn't work sometimes that way. Okay, angkat dia masuk dan menangis, and you just like buka tebal. Me and my husband are very good at that already after a while kan. Tak ada istilah malu ke orang tengok ke, no more. Kadang-kadang tudung pakai elok, cantik, I never wear anything nice when I wear him at the younger age. Because my tudung will be nice, after that, after a while dah tarik ke sana, tarik sini, janganlah harap yang belit-belit tu lah lagi. Dia dengan tantrum je, bukan setakat verbal, dengan action je. We are just lucky if he doesn't go through tantrum, guling-guling dekat atas lantai. A lot of them do. And when they do that, it's not seeking attention like what some of the normal children doing. It's because they cannot adapt to this new environment. So orang sekali yang tak faham, yang faham dia akan leave it, kata tak apa, budak ni needs time, a breather. Okay, dia lama-lama dia tengok okay semua, mak bapak dia okay, console, whatever way lah, I'm not saying console, dia different child, different way of coping mechanism, okay, then they leave it. Ada yang tak akan faham, obviously will say things, ada yang macam-macam benda lah. Ada yang akan datang make it worse, tak apalah ni budak ni lagi lah, dia tak nak, orang ni dia tak kenal siapa kan. Dia it's actually aggravating the situation for the child.
That's one. Let alone dah sampai tempat macam anak saya, dia punya rigidity bukan setakat environment. Anything new, any new activity, any new food, susah. Memang awal-awal tu rigid, semua tu je. Jadi kita orang fikir kalau pergi kenduri ni, nak pergi makan, nak pergi gathering 5 orang ni macam rasa malas. Tapi if we maintain doing that, tak allow him to be in his real situation, life situation, he'll never learn. So tak nak kita orang gagahkan juga, bawakan dia ke shopping complex, ke sekarang ni tak boleh lah COVID kan, ke mana-mana tempat yang ada yang public places. Okay. The other thing that I will remember is naik flights, naik planes. Oh man, we all love to travel. Okay. But this boy have an opposite kind of feelings of travelling, because naik plane dia akan rasa takut. Masa tu kereta pun tak faham kenapa tau. So dia confined area, naik belum nak naik, masuk plane lagi dia dah menjerit-jerit. So kan, bila dah ada diagnosis pun macam tu juga, but we are better at controlling because we have the card OKU. If anything happen, we flash our card OKU and people, the staff will understand. We don't care about the other people, passenger tak faham. But as long as the crew faham, and that's why sometimes we go masuk dulu sebelum orang ramai masuk. Sebab ramai-ramai masuk, crowded and everything, it's not good. Dia tak suka ramai-ramai macam tu. So what happened is, bila naik flight, awal-awal dulu, dia akan beronta-ronta. Ada satu long haul flight, okay, international flight. I do not think I can sleep or whatever, do anything. Husband I actually, I was looking after the sister. Sister dia normal, but I'm looking after sister because baby, and my husband was looking after him. Dengar suara dia sepanjang-panjang. Kalau kita rasa kesiankan passengers lain lah kan, because not passengers, walaupun dia faham, still it's a long journey flight kan. So it's because dia tak boleh cope dengan environment tu. So what we did was tak nak start what we call social story. Prepare awal-awal. So nak pergi, kita diajar kan as parent, ajarkan dia lagi seminggu nak pergi, 2 minggu we are going to take a flight, buatkan cerita kat dia, naik plane, kita dah naik plane. So dia dah ada anticipation. Okay, so nanti plane, duduk sini, kalau lama, it's going to be a long flight. Okay, cakap dia, masa tu dia dah better sikit, dia dah ada understanding better. And then bagi tahu kat dia dengan gambar lah better, because dia more of a visual learner. Okay, so prepare kat dia. I remember there's one, masa kita orang nak pergi ke Osaka, okay, Osaka akan naik a lot of trains. Dia tak pernah naik trains, nothing at all. Macam mana kita orang nak buat ni? Social story is one thing. Kita orang ada trial tau naik ke train LRT dekat sini. Only to get him prepared mentally that he knows what to expect. When he reach Osaka nanti, dia akan naik train. So dia tak akan, dia kalau tak nak naik, dia tak nak naik. Itu yang kita orang kena push dia masuk ke dalam kenderaan tu. So we had to prepare him mentally like that. So to the extent we can do, but sometimes as much as we prepare, bila blunder tu berlaku, it still can happen. So we have to deal accordingly lah. Lagi satu antara yang kenapa masyarakat bila tak tahu apa itu autism, okay, apa yang problem dia, macam I don't know how many of you know, bila cakap autism orang tahu, oh ni autism, tapi actually apa yang dia orang tak boleh buat sebenarnya, and some more dia spektrum lah tu. So one child ada, another child tak mesti ada. So tadi segi konteks amnya, problem dia orang ialah communication, social interaction. Okay, oh I forgot the third one. Tadi goes off tangent already. And then the third one, okay, repetitive behavior. Yang suka buat macam tu, suka buat 2 kali. Some ada, some tak ada. My child dia tak ada sangat. Okay. Repetitive dia, bila dia main tu, dia suka main benda yang repeat. Kalau tahu sama ada exposure, some of them suka main yang pusing. Benda yang sama dia pusing. Anak I suka susun ke dia punya toy train ke kereta ke kecil dulu, kita orang ingat dia suka imaginative, dan later then we realise that's a trait of autism. Panjang dia susun macam domino. Repetitive kan? Yeah. So
Those are the things yang they are not generally able to do. Some will not have issues, some will have issues more in one area, some will have little issues in communication, but major issues in big issues in social interaction. Dia tak reti nak berkawan. So kawan tu kena tak reti, mesti tak tahu nak approach. Kalau dia tak tahu salah ke salah, etika dia kurang sikit. Okay, dia kadang-kadang too friendly, dia pegang bagi dia pegang tegur tu, dia nak interact lah. Tapi kadang pegang orang tu as they get bigger, bukan boleh pegang-pegang kan. Hang kata, kenapa ni? So kalau dengan muka dia normal, rupa dia normal, kalau masyarakat tak tahu, tak terfikir, budak ni something wrong ni. Orang ni something wrong. Kadang-kadang bukan budak pun dah besar kan. Itu yang akan jadi chaos sikit. Okay. So ilmu tu memang penting untuk masyarakat ada. That's why the awareness is an ongoing process, can never be stopped. Okay. But Alhamdulillah, compared to the days when he had it, in fact the days before anak-anak orang lain yang dah besar dengan, I'm sure it was a tougher days. The masyarakat community seem to know better, at least the existence of the word autism. Dia orang pernah dengar lah, dia orang kata. Kau tak tahu langsung. Ada seorang staff ex lah after dia find out yang I ada anak autism, dia share PM kan, kata anak perempuan saya autism. Dia kata susah saya nak bawa. Dia kata dia dapat kecaman daripada relatif yang tak faham, kata ni tak pandai didik anak ni, kenapa biarkan anak ada setengah dia behavior tu it's out of the norm a bit, because they do not know that is wrong etiquette. So bila dia membuat salah, kita lah yang kena bagi tahu, right, that is not right, salah. Cara kita selalu, kalau tengok depend lah macam mana budak tu. Kadang-kadang auditory dia faham, ada orang visual, whatever it is they need to be tahu. So the way I can put it lah, anak I awal tu kan, dia umpama it's an android that needs to be programmed. Okay, masa baby tak dapat ni semua. So kita orang kena program dia dari segi pertuturan, perbualan, komunikasi, macam mana nak bercakap. Adjektif tu, macam contoh kita nak suruh dia buka pintu. You jangan buka pintu, don't be surprised some of them do not know, they will just stand at the door. Tunjuk buka pintu tu macam mana. Itu apa? Pintu tu apa? Buka tu apa? Those are the words, actions yang perlu diajar. Break down the step. Pakai kasut, pakai kasut. Kalau dia tak faham pakai kasut, dia tak tahu nak buat apa, dia berdiri saja. Kasut pun dia tak tahu apa nak buat. Pakai kasut, kita bless. Senang je kita tahu. Ambil kasut, pakai. But setengah budak autism, termasuk anak saya, kami ajar dia untuk living skills, occupational therapy. What do you do nak pakai kasut? If you think about it, you break down. We have to break down. First, ambil keluar kasut daripada almari. Kedua, ambil kaki kanan, masukkan, whichever kaki lah kan, masukkan dalam tu. Ataupun kalau kena duduk, all that simple thing broken down into further steps. Ambil kaki kiri, buatkan. Better still, either you buat dengan orang or they have pictures, step by step pictures. Okay, until lah dah pakai kasut ataupun pergi toilet, tu dah banyak sikit step. So these are the trainings yang being taught masa occupational therapy. Okay, among others. Pergi toilet kencing, okey ke, buang kecil ke, buang besar, tak apa. Dia orang tak tahu apa nak kena buat. So tu yang kena diajar. So some autistic children or adults or children people are born in not so well-to-do family, so they don't have the opportunity, the privilege to go for speech therapy, occupational therapy, apa lagi EIP. Benda-benda ni semua berkos. Government ada providekan, but it is like once a month. Once a month frekuensi amat kurang. Kalau kita nak benda tu, macam kita nak sukses dalam exam, nak benda tu berjaya, frekuensi dia kena study more and more. You kena buat soalan lagi. Kan similar konsep, kalau you nak anak tu ada progress, itu pun
kita usahalah kan, okay. But for that usually you need to have more frequent punya therapy. But kalau kerajaan is only once a month. Itu pun if they can go to the kerajaan. So you know what will happen if they're born in areas, the social background, the community are not well versed, they can be mistreated, misinterpreted. And if especially kalau na'udzubillah lah, kesian kalau parents pula not well versed into this area. So that's why sometimes pernah dulu dengar cerita budak found in a very very sad environment kat rumah, ditinggalkan dengan keadaan rasa budak tu dikurung kat bilik. All this thing because why? Ilmu tidak ada. Okay? Ilmu mungkin tak cukup. Kalau daripada mungkin tak ada ataupun tidak mencukupi. Okay, so like I said, campaign macam untuk autism, every April, every year there's a campaign kesedaran autisma. Except for this year and last year, usually kita orang try to the whole family, I mean I encourage even the other siblings also try to do our part where we can. Okay, bukanlah pergi bawah, pergi ke mana, just walaupun it's usually associated dengan memakai baju biru, so we always try to do our part in that sense and share some stickers ke apa kan, to wherever, if you get a 0.01% improvement, it's still better than zero. Okay, more or less that's about it. Okay, These are the children, my sons punya gambar, progress from awal. You see muka dia typically normal kan. Ini masa dia dah start, ni masuk di sekolah, dia tak pernah naik basikal ni. Dia ajar untuk naik basikal. Okay. Ni masa prasekolah, I tell you. This one, nak suruh dia pakai motorbike ni, it's very challenge. Ini I kena dipanggil oleh cikgu dia sebab dia tak nak apa-apa dekat atas kepala dia. Okay, benda baru kan, terlupa masa tu nak praktiskan dia, they don't have motorbike at home. Menangis. Yang sini dia dah peace tu sebab dia dah setelah dah kena bribery kan, dapat benda something, if dia pakai, dia behave. Ini is the one, the train station. See, he's happy after he understand things. Dia bila Zaki ni, dia dah faham kenapa dia kena buat dan benda tu sebenarnya okay. He enjoys it. Tapi bila di awal-awal tu nak push je, it's not easy. You see, this is blowing bubbles kan. Actually, one of the therapy is doing this. Autistic children generally yang mild to moderate, many of them tak boleh nak buat ni tau. Why this is important, that's when I learn also during the therapy, is dia membantu dari segi pertuturan. Okay, mulut dia akan bergerak, akan nak kena blow tu kan. Some words require, that certain position like a blowing kan. So it helps. So once he has enjoyed it, kalau tidak awal-awal tu kesian dan rasa tak keluar pun belon apa-apa. So dah besar ni dah okay. This is our family, the siblings. Alright. I think ni saya nak tunjukkan kat you all, nak share. He loves drawing. Okay, he loves all these cartoon things. Tanpa we all hajar dia apa, ada je cerita dia. Pandai pula tengok yang kaki banyak ni sebab dia tengah berlari from something. So that's it. I think I will explain more as the questions to me. Okay? Baik, terima kasih doktor atas perkongsian tadi. Sangat menarik dan juga informatif ya. Banyak ilmu yang kita belajar daripada perkongsian tadi dan saya yakin penonton pada malam ini juga banyak soalan yang nak ditanyakan kepada doktor. Okay, sebelum program bermula, kita orang juga telah mengumpul beberapa soalan di antara para peserta. Saya akan mulakan dengan soalan-soalan tersebut. Boleh. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Nama saya Irfan. Soalan saya, berdasarkan pengalaman doktor, apakah antara nasihat yang doktor mampu kongsikan kepada kami semua malam ini, mungkin dari segi apa yang patut kami lakukan dalam menjaga emosi individu-individu autistik sekiranya kami berhadapan dengan mereka? Okay, menarik soalan tu, menjaga emosi diorang. Kan senang nak menjaga emosi, orang yang normal kita nak menjaga emosi pun susah juga ni.
Jadi saya tak tahu macam mana saya nak susun kata tu. I think at the end of the day, the basis is having kita perlu ada pengetahuan lah. Tak banyak alias tahu dan dia bergantung case by case juga tau. Kalau sorry, dia nak tadi nak tunjuk ni lah dia sekarang. Come here. Say hi to her. Okay. Itu di tahap sekarang nampak macam okey dah kan. Dulu tak nak buat macam tu. Sekarang I have to stop him by kacau. Okay. So nak menjaga emosi tu bukan benda yang senang nak jawab sebenarnya. Dia like I said, bergantung pada case to case. Some you try your best to do with a good intention and dengan ilmu yang ada. Then they have feelings just like us. But if they don't respond, tak semestinya dia orang sombong. Tak semestinya dia orang tak kisah. Tapi sebab nature dia orang macam tu, dia tak tahu nak tunjukkan. Yang non-verbal dia boleh jadi stone aja tau. Macam stone je. Kita cakap lah apa. Lama-lama dengar ke tidak orang ni kan. Tapi kita assume, you jangan expect. Okay, when I talk, you must respond. Okay? Asalkan you cakap je. Seolah-olah dia ada je respon. So, it's okay like that. Itulah jaga emosi dari segi you treat them. Walaupun you tak dapat the so-called anticipated in your definition normal respond, you treat them like how you treat other people. Tapi jangan berharapkan respon yang kalau you tak dapat tu, jangan berkata ni tak apa macam wasting of time je lah bercakap dengan orang ni. Dia tak dengar. Padahal dia dengar, cuma dia tak boleh nak berkomunikasi. Saya harap membantulah sikit. Terima kasih Doktor. Sama. Ada soalan kat chat box Saya baca satu ni Hai Doktor, daripada Cik Khairun Nisa Tamran. Hai Doktor, saya ada soalan. Kebanyakan majikan tak menerima komuniti OKU untuk bekerja. Jadi apa pandangan doktor tentang isu ini? Dan macam mana mereka nak melangsungkan hidup? Very good question. Because that's also one of my concern. Di awal waktu, tak kata saya tak worry, cuma dia lah lebih dah berusia ni, dia agak lebih calm down orang kata lah kan. Right? Sekarang ni memang betul ada komuniti, ada banyak komuniti, bukan nak kata majikan, ada kebanyakan majikan tak terima komuniti. Ada juga, why don't rather than we focus yang tak menerima, ada sekarang banyak yang mahu menerima. Okay? You be surprised kalau you pergi to certain McDonald's outlet. Okay, mungkin dia tak letak di tempat yang di tempat yang mana the counter. Dia letak dekat mana dia orang boleh function. To me, I think people yang tak nak I cannot blanket lah kenapa dia orang tak nak menerima, tapi what I can say is I hope if you can think as a majikan, okay, I ambil orang ni, kat mana dia boleh berfungsi? To be honest, if my son kalau boleh kerja, sapu, menjaga kebersihan tempat tu, wash dishes, it's something that I would never think of. Okay, those days, but now I fikir asalkan dia boleh ada purpose in life, okay, boleh menyara hidup dia, Alhamdulillah, I'm happy. But that's coming from me, okay. So as a majikan, when you hear OKU lah kata, kena fikir kalau dia ni, ini OKU autism, kalau OKU yang katalah tak dengar pendengaran, but dia boleh benda yang dia boleh buat kerja, benda yang tidak memerlukan pendengaran. Ditunjukkan arahan, you buatkan ni. I'm sure there will be ways, means and ways to do it. Okay, you jangan expect kalau kata datang kerja tak boleh, shut down terus. Tapi tengok apa, rather than apa tak boleh buat, tanya apa yang dia boleh buat. So fit the job scope according to that person punya ability rather than disability. Okay, dan macam mana mereka nak melangsungkan hidup, insyaAllah rezeki masing-masing tu ada. Yang penting kena usaha dan ada contribution kepada yang menjaganya, yang
sekarang ni, ada peluang pekerjaan untuk komuniti OKU lah. Yang lain I tak tahu, tapi yang lain ke autisme ada juga. Dia akan melibatkan basically OKU lah. Dia ada setengah parents ni, I don't know whether you have heard Autism Cafe Project, okay, ACP. Ada setengah parents yang concern apa nak jadi pada anak dia, mana nak kerja, dia orang set upkan business untuk anak dia, di mana ia membuka peluang untuk mereka OKU yang lain, OKU yang lain juga. So peluang pekerjaan tu ada. Okay. Like I said just now, I have yang at McDonald ni by chance. Me and my family duduk kan, kenapa dia ni tak respon kita, dia bersih je. Tapi sebab kita dah ada anak yang ada family member yang autism kan, kami senang lagi terpeka tau. Dah tu something wrong ni. So the fact kan kita biarkan, kita tak kata apa, okay lah dia boleh kerja. So we feel proud lah ada tempat yang nak terima kan, tempat tu. Kalau kata sales person dekat kedai, dia tak perlu bercakap dah, saya susun baju ke apa, tengok kedai apa macam mana kan. So mereka macam mana nak melangsungkan hidup, the perspective, the opportunity is a lot better now. It can be improved though, but it's better than what it was before. Okay, there is another question daripada Cik Raihan Zamani. Assalamualaikum doktor, saya nak tanya, ada ke tempat-tempat yang komuniti OKU daripada golongan warga tua untuk membuat aktiviti? And secondly, macam pakcik yang saya sedang menjaga juga suka melukis macam anak doktor, ada tak tempat yang nak asah bakat-bakat yang sebegitu? Okay, soalan ni bagus. Soalan kesama yang pertama ni, aktiviti apa tu saya maksud? Aktiviti yang kesukaran dia orang, yang dia orang suka ke apa ni? Aktiviti ada tapi I am not versed into that one. Perhaps kalau nak tahu, to answer this question, maybe it would be better kalau you bagi tahu OKU dari segi apa itu? Fizikal ke, pembelajaran ke kan? Untuk yang masa melukis, actually kan, to be honest, I dengan anak I pun asyik nak kata dengan my husband, nak cakap nak hantar, we all pun tak hantar. Lala dia asah sendiri je bakat dia tu. Hopefully kita pun berdoa satu hari kita hantar dia somewhere so that it will be something he can do for his living kan. Ada tempatnya, ada. Kalau untuk dewasa I'm not too sure. Yang tempat yang I tahu ni ialah untuk children ke teenagers gitu, but I'm sure they can entertain. Okay. Doktor, sekiranya kami berhadapan dengan situasi meltdown. That was the word I wanted to use just now. Individu autistik sebagai seorang ibu bapa family kepada individu, apa yang doktor harapkan masyarakat lakukan? Giving space. Yes. Kamilia Nadira, I have a feeling that you have a family member dengan autism ni. Otherwise you won't be asking. You know how to ask this question. Meltdown, you all tahu tak? Meltdown is when they cannot take it. Itu yang tantrum, orang kata tahap gaban lah. Okay. Okay, dia menggelenting, dia apa masa tu kan. Parents pun duduk sebelah tengok je lah. Yes, give space. Don't learn. If you think you can lend a hand, you try. But it doesn't work, it makes it worse. Just give them space. Space untuk dia orang calm down. That space and that calm down sometimes take a while, no. That's why kan, you see a lot of these parents, OKU, autism ke apa, selalu autism lah sebab yang meltdown ni selalu autism. Kita orang very thick skin. Muka poya je, anak macam tu pun tak apa je. Sebab we have been trained from start, you know. So, yes, give space for the person. Banyak pula soalan. Dia just OKU dari segi pembelajaran. I see. Okay. Alright. Aktiviti yang saya tak tahu kat mana resources dia. Perhaps Raihan, maybe you can find out. Why don't you contact Nasum? Nasum is actually very helpful in that sense, because Nasum bukan untuk budak je, dia untuk the entire autistic ni community. Okay. No, actually I've been reading. Oh, I see. I've been reading. Yes. Fin Jama ada anak dia dengan autism. But it's good that you see the ilmu you have, that I thought you have a family member dengan autism. That's the kind of information, ilmu. Tak perlu banyak, tak payah jadi specialist. Tapi cukup ada untuk memahami bila nampak di persekitaran kan. Kadang-kadang budak ni dia forgiven sangat, forgiven lagi tau. Kalau dapat adult tu, I don't know how far you are forgiving lah adult buat perangai.
Lebih besar, lepas tu dia jalan nanti, dia kadang-kadang dia cari, you all nampak I kan? Okay. Kadang-kadang dia punya karakter tu beza. Buat macam tu lah kan. Macam apalah orang ni. Bila you ada, hopefully kan, bila ada tu ada trigger sikit. Daripada you judge a person negative, you ask, is he okay? In the head. You don't have to ask the person, right? So it give you some chance to say, before you judge, benda ni buat benda tak betul lah, you know. Okay, kejap. Apa lagi daripada Aiman Humairah binti Azrul Rozaiman. Bagaimana pula kalau salah satu ibu bapa mempunyai autism? Adakah patut mereka digalakkan untuk belajar skill untuk interact and fit in with neurotypical, atau kita perlu compensate dengan autism mereka? Adakah, nombor satu, kalau ibu bapa with yang ada autism and the fact they get, one of the parent ada autism and they get married, right? I'm impressed lah kan. That means the partner must be very understanding already. Okay. And if they are already that age as parent to get autism, maknanya in their younger days, this opportunity nak buat therapy, by the way, yes, that occupational therapy, speech therapy, places to do all this therapy, di waktu zaman Zaki kecil kan, memang tak banyak. In fact, I will tell you tak banyak to the extent, kami ni duduk di Shah Alam, okay? We were supposed to move into Bangi, dah beli rumah. But because development Zaki ada autism, tak ada banyak center yang buat terapi tu di sana, kami to the extent kami tak pindah ke Bangi because of that. But right now, belah sana ramai, dah banyak dah tempat yang autism ni train. So bila nak cakap pasal parent ni, mungkin dari yang the masa dia di awal-awal waktu tu tak ada, tapi adakah patut? Patut tu memang patut, tapi you tell me, parent tu akan sedar ke? It's more that kalau parent tu lah betul autistic, it's more the person yang jaga parent tu. Unless this parent, I'm talking about yang high functioning ke, not the severe one, you know, it depends. So that's why I said, you meet a person with autism, you really meet a person with autism. You haven't met autism spectrum disorder yet, okay? So if you rasa, sorry? Yeah. So sorry. You nak tanya ke? Boleh juga. I habiskan sikit dengan itu No problem, no problem. Adakah equation therapy untuk orang dewasa? Again, tanya Nosum Aiman Humairah? Yeah. Yes, shoot your question. Okay, terima kasih Doktor. Soalan Sama. saya, seandainya ada macam sebahagian ibu bapa sekarang yang macam tak boleh nak terima kenyataan yang diorang ni ada anak istimewa kan, contoh macam autism. Jadi apakah nasihat dan dorongan doktor boleh berikan kepada mereka supaya mereka ni sedar bahawa anak istimewa ni adalah anugerah terindah dan bukan bebanan untuk mereka? Okay, itu soalan saya. That one I can give you the answer because it's from my experience. Yeah. I will tell you, despite me wearing that DR, okay, in front of me, I'm just a human being. I have that sense, anak aku ni macam ada autism, but then I did not know much about autism, and then, you know, something is not right because I know of a relative who have this a boy of autism character tau. Macam tak betul, tapi back in my head tak dah. It's just me being over worried. That's how I tell myself. What is that? Denial. Itu yang tak bawa dia. I could have brought him earlier. No, I didn't. I took him to overseas, naik flight dengan we all suffer in that one. And then not knowing, then until after that I said that my auntie kata, you tak nak bawa ke nak you pergi check doktor? Doktor telling a doctor to bring to another doctor. So it's like, okay, I get it. No, this is a time I have to bring. Enough with this denial thing. So bawa. Denial is not something easy to tell a person don't be denied. It's just like you tell the person nak ambil darah, you nak ambil darah orang tu, jangan takut. Of course dia akan lagi takut. Kan? So, what is a good thing to do? Okay. If different people deal with matters differently. Like for me, because probably asyik baiklah Allah terbagi a bit of a warasnya kan. Kamu, I'm a doctor. I have to cope with this. Denial, sedih, and dapat diagnosis tahu lagi sedih. Padahal it's back in the head because you don't want to deal with it. Okay, you don't want. Mana parent yang nak tahu anak dia
tak normal. Yang ditatang sebagainya dalam jaga dalam kandungan 9 months yang tak normal. So masa tu you cakap lah anugerah terindah doesn't go inside the head. That's not the point yet. Okay, dia kena accept dulu baru dia tahu anugerah terindah. Masa awal-awal dia tak accept, dia kata bukan anak dia tak sakit. Cakap lah anugerah terindah. Tak masuk telinganya langsung. Bukan masuk, keluar tak masuk langsung. In fact dia marah you ada lah. So, how do we do with this patient? Macam patient tak, sorry. So use kata patient. How do you use with this parent? Introduce to another parent anak autism. Introduce to society, community. Macam autism dia ada Persatuan Autism Malaysia, okay, Autism Muslim Malaysia. Let the parents hear what the other parents had to go through. It's okay to have this. In fact, it's not okay. If you ask me, yes, I don't think I will be who I am now if I didn't have a child born with autism. Okay, perspective is very different. I think the other siblings can see that, especially kakak-kakak. I'm not so kejam and say, tak study lagi, tak dapat yang lagi. Tak apalah, asalkan yang terbaik tu Allah dah bagi. So I think it's a blessing for everybody in the family, right? Never thought, like I said, I would imagine saying, it's okay, my son besar nanti, kerja dia, I only have one son by the way, and he's autistic. And bila dia besar nanti, dia dapat sara hidup dia dengan cara basuh pinggan mangkuk ke, jadi cleaner. I am totally, absolutely fine coming from me. Asalkan dia boleh mencari rezeki yang halal. Maybe he will do more lah, tak boleh underestimate. Because like I said last time, dia tak boleh cakap. Now he's 11, his vocabulary has improved. There is a two-way communication. Limited vocabulary but a lot better than before. Daripada tak boleh bercakap. He called me mama at the age of 5 years old or 6 years old. Okay, happy. Orang lain dah dapat lama kan. Apalah mak bapak ni. Mak bapak autism ni dia cepat happy. Anak dia boleh pakai kasut pun dia happy. Anak dia boleh pakai baju butang pun dia happy. Siap ambil gambar lagi. Kalau orang tak tahu apa hal lah, ambil baju je padahal. Dia tak tahu nak pakai baju tu, butang tu. It's a motor skill. And that's occupational therapy. So, parent macam ni, yang ada awal denial, memang proses dia. I tell you, denial, you have to get over the denial. There must be acceptance dulu. Bila parents dah accept anak ni ada autism, anak ni perlu dibawa, berikan apa, basically nak cakap ni, whatever the child cannot do, you got to fix it. Okay, right? So kalau child tak boleh cakap, hantar kepada speech therapy. Child tu tak boleh buat certain motor activity, hantar kepada occupational therapy. Okay, so tapi sebelum boleh buat tu, dia kena accept. So the denial has to, how to buat denial, how to orang kata proses nak accept tu, antaranya macam I lain. I tak perlu cakap pada orang lain sebab sendiri dah tahu ni denial ni macam mana nak, as a doctor takkan nak biarkan anak I dah tahu autism and still nak kata it's not. So it's a bit different from other parents, introduced to other parents. So I get parents sometimes to talk to me. I get parents yang daripada kawan kenalan doktor, got relative ni, boleh tak I bagi number you? Boleh kata. Dalam hati kan, anak I taklah seteruk mana. Tapi it helps apparently. And I thought macam tonight kan, macam mana nak cerita? Ada orang lagi teruk. Macam anak I alhamdulillah sebenarnya tak seteruk, tak se-severe macam anak Zarina Zainuddin. He's still not talking, he's not verbal. So you can see kan, dia ada twin tu kan. One is worse than the other. The other one is talking at least. So I hope that one membantu. So introducekan kepada mereka yang kata ada society yang mana ada parent-parent, kadang-kadang bukan parent dalam situ, kadang ada guru, kadang-kadang ada anak autism yang dah besar, dah dewasa dalam persatuan tu. Dan juga parent-parent yang melalui yang ada autism. Macam mana dia orang melalui, macam mana dia orang get over the kesedihan ni, tak boleh terima. Because once dia dah terima, dia kena cepat bawa budak ni untuk intervensi awal. As at the younger age, it's easier to adopt those things. Sama juga macam typical children. Macam kita nak belajar music, kita nak belajar bahasa, orang kata lagi kecil lagi senang nak belajar kan. Similarly, that's why you try to, kenapa EIP dipanggil Early Intervention program tu awal-awal kena buat, sebab untuk budak-budak macam ni, kita nak dia cope atau learn as much as possible sebelum peringkat umur 7 tahun. Kan nak masuk sekolah. Kalau sekolah baru nak start buat, dia akan ketinggalan. Itu objektifnya.
I hope that helps. Auni nama. Ya. Membantu Terima kasih, agaknya. Doktor. Okay. Okay. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya rasa ni mungkin soalan terakhir. Okey, boleh. Terdapat peserta yang nak tahu adakah terdapat undang-undang yang dapat melindungi golongan orang kurang upaya ni ataupun autism daripada diskriminasi orang daripada luar. Itu saja. Okey. Ada di negara kita, maybe as tak ramai yang tahu, kita ada akta untuk golongan OKU. I tak tahulah nama proper dia apa. I thought tak ada. Rupanya ada selepas insiden ada yang I cakap 2 years ago, I think, insiden yang melibatkan ada seorang dewasa yang adolescents autism tu. Ada akta melindungi OKU. Akta ada, sama ada implementasi tu ada ke tidak, itu saya tak berani jawab sebab I'm not a legal person. Tapi akta tu ada. Okay, atau untuk protect orang golongan upaya ni. Okay. Kalau akta je, if you ask me, kalau akta je ada, it's not enough. But at least it's better than nothing. Akta ada. But more important is the authorities must be well versed with the akta. Okay. Unfortunately, benda-benda macam ni selalunya sebab dia bukan everyday authorities, I'm talking about police officers and so forth, tak berdepan dengan orang-orang KU. So they may not be aware of it. Hanya bila ada keperluan berdepan, masa tu lah tak tahu pun sebenarnya, tak sedar mungkin ada akta tu. Sebab akta tu memang wujud. Okay? Terima kasih Doktor. Sama. Okay, baik. Terima kasih Doktor atas jawapan dan penerangan itu tadi. Saya harap soalan-soalan penonton semua dijawab. Dengan berakhirnya sesi soal jawab, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Alexa kerana sudi menjadi tetamu kami pada malam ini. Sebagai tanda penghargaan, kami ingin menganugerahkan segulung sijil kepada Doktor kerana sudi bersama-sama kita berkongsi ilmu pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi menjemput saya. Okey, diminta semua hadirin untuk membuka kamera masing-masing sebab kita akan ada sesi penggambaran sekarang. Okey, terima kasih sekali lagi Doktor kerana sudi menghulur bantuan kepada kami dalam menjayakan program ini. Dengan ini Doktor boleh dibenarkan untuk meninggalkan meeting kerana selepas ini kita akan ada sesi quiz. Oh, okay. Good luck to everybody. Okay. Alright, terima kasih again dan selamat maju jaya pada all of you ya. Assalamualaikum. Terima kasih Doktor. Terima kasih Doktor. Terima kasih, Doktor. Kini sudah tiba masa yang dinanti-nantikan iaitu kuis. Soalan-soalan kuis ini adalah berdasarkan ceramah dan soalan yang pernah ditanyakan pada Google Form pendaftaran yang dah dilakukan dulu. Pemenang akan ditentukan berdasarkan markah tertinggi dan kepantasan menghantar skrip jawapan melalui Google Form. Pautan Google Form telah diberikan di ruangan chat sekarang. Harap maklum Google Form akan dibuka selama 10 minit saja. Saya ulang, Google Form akan dibuka selama 10 minit sahaja. Jika anda telah menjawab kuis, anda boleh meninggalkan meeting ini. Pemenang akan dihubungi oleh pihak kami dalam masa 24 jam. Terima kasih saya ucapkan kepada semua penonton yang hadir pada malam ini. Semoga daripada program ini, para hadirin semua mendapat kesedaran bahawa komuniti OKU merupakan sebahagian besar daripada masyarakat Malaysia. Oleh itu kita haruslah bertimbang rasa terhadap mereka dan tidak mengambil kesempatan atas kemudahan yang telah diberikan untuk mereka. Kita semua haruslah bekerjasama untuk menjaga kebajikan mereka dan memastikan komuniti OKU juga diberi peluang yang sama seperti orang Malaysia yang lain.
Para penonton boleh mula menjawab kuis sekarang. Dengan ini berakhirlah program kita pada malam ini. Sekian, terima kasih dan selamat malam.